Okay, hai, assalamualaikum, welcome back to my channel Nisha Mero. Okay, selamat pagi, okay, selamat beruntung minggu. Okay, diharapkan apa semua berada dalam keadaan sihat lah ya. Okay, saya on the way ni bawa balik mancing lebih kurang dalam 2 minggu lebih juga, tak tahu mancing di Bamca. Okay, alhamdulillah ada juga rezeki yang ni, rezeki manis-manis. Okay, yang baru singgah ke channel saya, okay, diucapkan selamat datang. Jangan lupa like, share dan subscribe saya punya channel. Okay, saya turun tadi dalam pukul 6.30 lepas subuh. Okay, sekarang dah pukul 8.30. Okay, 6.30, 8.30, lebih kurang mengenai dalam 2 jam lah. Beli udang tadi dekat Abang Man 10 ekor. Pasal dah lagi balance tu. Okay, ayam tak apa nak cuci tangan dekat Abang hari ni. Sebab depo lepas ayam daripada parit ataupun sungai. Sebabkan keadaan sekarang hujan, so mungkin ayam tawak banyak daripada ayam masin lah. Okay, ikan mungkin dah lari pergi tengah. Okay, tapi alhamdulillah ada jugalah hasil saya hari ni. Okay geng, stay tune. You're superhero. Geng, baru sampai pergi ni. Macam nampak angin dan ayam pun sedikit balut lah. So pagi ni saya nak ke pelampung geng. So saya nak cetak tak dia punya parang. Okay, apa-apa saya ambil. Okay geng, okay, macam biasa lah ni teknik berlampung lah. Kita pakai teknik berlampung menggunakan udang hidup lah. So menggunakan udang hidup, keadaan beralun lah pagi ni sikit. Bismillahirrahmanirrahim. So geng, masih bangau, masih tak ada hasil lagi. So hari ni dah 2 kali pindah tempat ni, masih bangau. Capok tau. Haji tiut.
Zawah ada tu ya, GT. GT geng, alhamdulillah. GT. GT geng, boleh lah. Janji tak kumpau geng, janji tak kumpau. Okay geng, dah letak gari lah. Alhamdulillah rezeki pagi ni, pagi Sabtu, GT makan pagi lah. Okay, jom kita sama mengai, nanti saya update lah. Okay geng, kita mengai lagi. Tengok ada hasil tak ada hasil lagi. Lepas dah mau makan, kita relax lah. Okay, kita cari kawan lah. Kita cari kawan GT, mana nak tahu kok ada lagi. Dan depan tu lah, depan tu ada ambil. So yang pelampung ni dia relax sikit lah geng. Okay, sekarang dah pukul 7.30. Tadi main dalam pukul 6.30. Duduk dekat port sana, port Sungai Baru lah. Tapi pintu dah buka, saya lari maduk ni lah. So nak try sini set. Lagi dalam pukul 8 lebih tak ada balik lah. Okay, dah ada hasil sekok ni GT. Okay, harap-harap ada kawan lagi lah. So geng, dah pukul 8 lah. 8.10. Masa okay, ayah dah surut banyak ni. Masa dah boleh balik kot. Enoh tiga kali pindah tempat baru ada hasil. Okey, apabila umpan sekok ni boleh balik lah. Okey, esok pula. Sebab ayak ni tak pecun, ayak ni ayak tawang. Orang banyak lepas ayak. Kalau esok tak balik. Sehingga kita berjumpa lagi di next video. Okay, assalamualaikum, bye bye.